Sekiranya Zara bergayut dari tingkat tiga, jatuh ke bawah, maka kakinya akan menapak ke bawah. Hanya tulang osteoporotik, wanita yang berumur 60 tahun ke atas boleh remuk macam itu. Apa jawapan kepada remuk di bahagian tangan? sekiranya Zara menapak kaki? Jawapan kepada remuk di bahagian tangan. Sekiranya Zara menapak kaki. Kiranya Zara landing ke tepi sehingga menyebabkan patah tangan dan kaki. Macam ini. Ini tidak akan berlaku. Ero merah adalah kalkinium akan pecah apabila adik Zara menapak dengan kaki. Tetapi, tangan tidak akan patah. Sekiranya tangan dan kaki patah, maknanya adik Zara menapak kaki dan tangan. Apabila menapak kaki dan tangan, bahagian ero hijau akan patah, bukan kalkinium. Disebabkan berkongsi berat badan, maka tangan dan kaki tidak akan hancur sebagaimana kecederaan yang dialami oleh adik Zara. Kiranya Zara landing ke tepi sehingga menyebabkan patah tangan dan kaki macam ini. Ini tidak akan berlaku kita akan landing di bahagian lutut bukan kaki kerana sama panjang dengan tangan sebegini. Okay. Inilah posisi yang logik jika kecederaan tangan dan kaki dan kecederaan kaki bukan di tapak kaki tetapi di lutut. Apabila berkongsi pusat graviti, tangan dan kaki, tangan tidak akan hancur dan lutut akan cedera tetapi tiada kecederaan pada lutut Zara. Was masa hematoma tidak akan berlaku sekiranya impaknya di atas kaki dan tangan. Ia akan berlaku sekiranya terdapat blunt impact dari depan. Kiranya injuri pada tangan dan kaki, semestinya adik Zara jatuh meniarap bukan terlentang. Orang biasa pun boleh fikirlah. Mekanisme injuri jatuh tak sama dengan injuris yang ada pada adik Zara. Tidak konsisten. Sekiranya Zara memanjat tembok tersebut, tangan mesti kotor, badan semua, baju semua mesti kotor sebab tembok, simen dan pagar besi Semestinya sangat kotor. Nombor dua, di mana tudung Zara? Setiap murid sekolah menengah agama mesti memakai tudung. Tidak ada yang keluar dari bilik tanpa tudung. 20 kg simen dijatuhkan dari tingkat tiga ke bawah. Mesti berbunyi. 53 kg bodi adik Zara jatuh. Ia akan menghasilkan bunyi yang sangat kuat. Ramai lagi murid yang belum tidur. mereka akan menuju ke tempat bunyi tersebut dan mereka yang sedang tidur semestinya akan terjaga dan juga akan pergi ke tempat kejadian. Di manakah saksi bunyi adik Sarah jatuh dari tingkat tiga? So, uh, kita sudah masuk ke keterangan untuk pelajar kanak-kanak yang ketiga hari ini. Uh, sebelum ini, pelajar kanak-kanak, pelajar A dipanggil. Dan juga pelajar kedua dipanggil dan hari ini pelajar ketiga. So sedikit rangkumanlah bagi keterangan ketiga-tiga pelajar ni. Daripada keterangan mereka bertiga ni, naratif dia bermula bagaimana Zara ni dipanggil ke dalam dom adalah kerana satu insiden kecurian lah. Okay, kecurian itu diadu oleh pelajar lain pelajar Form 1 Okay, so insiden tersebut diadu kepada ketua dom. Yang mana ketua dom uh, adalah dalam kalangan pelajar-pelajar Yang dituduh dalam proseding berbeza bukan proseding U.S So mereka maklum tentang aduan tersebut uh, Maka mereka telah memanggil uh, arwah Zahra lah Untuk memberikan penjelasan So dalam sesi perjumpaan tersebut uh, Bukan semua tapi ada satu dalam kalangan ketua dom tu Telah mengeluarkan kata-kata uh, yang kurang sopan lah ada uh, arwah. Okay, tetapi yang selebihnya tidak ada uh, tidak ada uh, keterangan yang menunjukkan bahawa mereka marah, uh, mereka apa nama ni? Uh, mereka cuba memper tadi uh, make, uh, make fun ataupun cuba cuba menindas. Okay, perkataan menindas, menindas kepada arwah Zara. Malah keterangan daripada dua saksi semalam, mereka juga mengatakan bahawa tujuan Zara dipanggil tu adalah kerana uh, memberi uh, clarification kenapa uh, barang hilang tu macam mana kan. Jadi sewaktu perjumpaan tu dibuat, ada separate incident di dom sebelah iaitu dom Zara. Yang mana menurut saksi-saksi ini pelajar-pelajar form -pelajar 1 telah melakukan spot check sendiri tanpa apa-apa arahan daripada senior. Tidak, ini adalah tindakan form 1 sendirilah yang buat spot check. Dan ketiga, mereka melakukan spot check tu, mereka menerongkar uh, bag zara, loker zara. Mereka menjumpai lencana uh, yang dikatakan hilang lah, okay. bendera. Lencana bendera hilang uh, yang dikatakan milik uh, ketua dok, okay. salah satu uh, pelajar yang duduk dalam prosiding 500 50. tahun 50 So oleh kerana lencana tu dijumpai, maka mereka bertanyakan kenapa perdiad tersebut boleh dalam possession Zara lah so arwah zarah ketika itu beritahu uh, dengan sumpah dia tidak mengambillah dia mengambillah tapi mungkin jawapan tersebut tidak memuaskan hati uh, salah seorang daripada sini tersebut maka keadaan marah itu dikeluarkanlah tapi saksi-saksi melaporkan selepas kejadian tersebut masing-masing uh, balik dom maksudnya arwah zarah balik dom sebelahnya dan kedua-kedua pun beredar Saksi-saksi menyatakan pada malam itu mereka tidak ada dengar benda-benda yang pelik, tidak ada uh, macam dengar seperti dipukul, okay, zara, Azara dipukul, ka, arwazara diheret-heret ada. Beri keterangan saksi setakat hari ini hanyalah menyatakan bahawa uh, perkara selepas pencupaan tersebut tidak ada itu sahaja. Kita tidak tahu apa lagi yang selepas itu tidak ada lagi kita, kita tunggu keterangan saksi yang akan datanglah dan. Keterangan saksi kanak-kanak pertama juga menyatakan bahawa sebenarnya Dua hari sebelum kejadian Zara dibunuh di bekas kendiri, saksi ini ada balik bermalam bersama dengan Zara dan ketika mereka pulang balik ke asrama, mereka dihantar oleh ibu Zara lah dan terdapat insiden menurut saksi inilah keterangan saksi ini terdapat insiden Zara dimarahi oleh ibu Zara dan oleh sebab itu ketika hantar pulang uh, apa ni ibu Zahra cuba salam tapi menurut saksi salam tu ini saksi cakap bukan saya cakap salam tu tidak ikhlaslah dia kata jadi apabila saya tanya uh, adakah itu kali terakhir uh, ibu Zahra berjumpa dengan uh, dengan Zahra menurut saksi ya itu kali terakhir dalam keadaan Zahra masih lagi marah kepada ibunya lah So, itu setakat keterangan daripada saksi itu. Kita tidak ada kita belum dengar lagi saksi-saksi lain, jadi terlalu awal untuk kita buat konklusi sama ada ialah uh, daripada saksi tersebut. Jadi, kita mau mengelak daripada buat uh, assumption, presumption yang betul cuma setakat ini itu saja saksi yang kita. So, bila, bila itu witness itu adalah uh, saksi pertama kan. So bila um, the last time tu yang dia hari ah, Thirteen Julai. Thirteen Julai. Thirteen Julai dia balik hostel 13 Sudah ditemui. Yeah. Yeah. Oh, yeah. dia go back to Sunday. Yeah, okay. Sunday. Hari ah, Ahad. So, so, daripada sekarang. Yeah. Yeah. Two witnesses also testified that the late Zara has told them. I think more than ten times. More no? than ten times. Yeah. she said something like kalau saya lompat dari sini. Ada orang sayang. Yeah, ada orang saya ke? Oh, what do you feel? Basically, saying that, you know, how would the friends feel if she commits suicide? Two witnesses actually testified. Like two. two witnesses. Two saksi. More than ten times. Yes. So she posed, she said it in like two, a form two. of a question. Two, yeah, like a form of a question. And a form of a statement as well. to <coughs> the yeah. So penulis dari tersebut yang dikatakan tulisan itu oleh saksi tulisan Zara, uh, dia mengadu bahwa uh, Ya Allah, kenapa aku dibenci, benchy nampakku tidak disukai oleh orang so catatan-catatan tersebut ditulis dalam uh, buku. buku tersebut dan kemudian apabila kami tanya sama ada catatan-catatan ditulis -catatan itu tersebut pernahkah dikumpulkan oleh Arwaza kepada saksi tersebut saksi tersebut pernah uh, dia pernah mengadu tentang masalah itulah berarti itu's diary is which uh, it's bit w i need to check again yeah one of the one of the diaries remember yeah. jangan jangan salah faham because kalau kita baca dalam social media Ada akan salah mm -hmm. faham dia ada diary dan dia juga ada satu buku yang bukan diary yang mana satu buku tersebut dikongsi dengan dengan satu pelajar lain yang satu tersebutlah ada isuy dalam satu buku tu ada tulisan pelajar lain dan pelajar dan juga Zara